Hai, selamat datang. Nama saya Syamima. Saya daripada Proton Vantage Speed 4S Jalan Kebun. So, hari ni kita nak cerita kereta apa yang ready stock, senang dapat. Okey, kita cerita X-Series dulu lah. Okey, X-Series kat depan saya ni, yang elegan, yang cantik, yang menawan ni, ni X50 flagship. Okey, sekarang ni flagship ready stock. Okey, sekarang ni Proton ada buat promosi, iaitu kita bagi free power tailgate. Power tailgate tu adalah power boot dan juga free tinted. Okey, dua item ni digabungkan bernilai RM4,800. Okey, tapi limited tau, hanya untuk 5,000 orang yang tak awal sahaja. Okey, kalau anda 5,001 tak dapat. So, jangan tunggu lama-lama. Okey, berminat terus visit ke kami punya showroom. Selain daripada tu, okey, pernah tak dengar? Beli kereta dapat ni. Okey, this is X70 sekarang kita ada promosi. Kalau sesiapa beli kereta, kita bagi dia bernilai RM7,000. So promosi ni sampai end of this year. Sama juga kalau berminat, visit our showroom, wish je Proton 4S Jalan Kebun. So kami beroperasi daripada pukul 9 pagi hingga ke 7 malam, Isnin sampai Ahad. Okay, jumpa di sana. Bye-bye.